Saya bagi contoh Toblerone, to, Toblerone, uh, coklat Toblerone kan. Saiz sama, packaging totally sama, memang memanglah like samalah. Berat semua sama. Macam dia buat tau. Dia punya jarak gigi tu dah rongak tau. Maksudnya apa? Maksudnya masih lagi kurang kuantiti lah. Haa, so, so dekat sini, government tak ada cakap apa-apa ke berkenaan dengan pasal shrinkflation ni kan? Kebanyakannya saya tengok ramai yang main, main play safe kot. Kalau kau ingat dulu lah, kita duduk makan Super Ring tahun 1998, tahun 2000 kan. Dia punya orange dia tu kan. Dia boleh, boleh buat lipstick tu. Oh. Tapi sekarang bila aku makan balik super ring sekarang dia punya oren tu dah tak macam oren tu. Macam oren yang masuk air air kosong tu kau tahu. Tu satu kedua saya bawa pasan juga packaging dah makin kecil. Kenapa? Dan kalau kita tengok harga pun tak adalah nak naik sangat. Dia macam maintain tu lah. Dan bukan sekadar super ringa, Apollo ke apa-apa brand lah Yang korang duk makan dulu Tapi sekarang uh, Harga lebih kurang sama je Tapi Saya dah terfikir Kalau macam tu Dekat mana keuntungan Yang bisnes boleh dibuat kan Nak-nak pula Sama sekarang kan inflasi Setiap tahun akan naik dan sebagainya Dia ada istilah yang kita panggil sebagai uh, Shrinkflation tau Shrink campur dengan inflation Shrink ni maksudnya uh, Packaging tu dia makin kecil Ataupun kuantiti tu makin kecil uh, Disebabkan dia inflasi lah yang menyebabkan Dia shrinkkan balik produk tu Tetapi harga dia boleh maintain ni saya bukan pakai ekonomi uh, saya halu-halu Nazri Hamdan dia betulkan saya kalau saya salah Nazri Hamdan eh so basically inflasi ni dia mudah bicara lah harga akan setiasa naik time by time according to economic performance lah setiap negara berbeza-beza kan tapi bila dah start harga naik biasanya peniaga cara paling konvensional adalah packaging ha, dulu besar ni sekarang besar ni ha, dia macam kecil sikit dalam 10% lebih kurang so that bila dia jual keuntungan dia sama tak adalah untung sangat tapi sama ok shrinking kalau kita tengok dari segi mata kasar kalau kita buat comparison side by side antara produk yang sama tahun 2008 dengan produk yang sama juga tapi dikeluarkan pada tahun 2024 umpamanya kan. Memang side by side saja kita dah nampak. Yang ini tinggi, yang ini rendah sikit. Tapi dia bukan isu kuantiti juga kadang-kadang. Dia kadang-kadang dia pergi tukar ingredient. Sebab ada satu produk daripada Amerika. Nama dia Campbell ke apa benda. Dia buat sup potato ke apa eh. Cream potato macam tu. So kalau korang ni uh, biasa baca label-label. Kan ada ingredient kan. Uh, sugar, uh, potassium lah ni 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 semua kan. So ingredient yang pertama yang keluar kat situ ada adalah ingredient yang paling banyak yang diletak dalam produk. So, Campbell ni time loop down 1980-an dulu, memang ingredient number one adalah potato. Tapi bila korang tengok sekarang ni, ingredient number one apa? Water. Ha, ayak, ayak, ayak. Maksudnya dalam satu apa tin tu memang air uh, merangkumi kebanyakan uh, ingredient. Tetapi disebabkan itu juga dia memang boleh jual murah. Dan ini memberi kesan yang besar lah. Uh, tadi pasal harga kan harga boleh jadi maintain ataupun naik sikit tapi yang terkesan adalah kita juga sebab dia dah start masuk ingredient-ingredient yang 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 agak kontroversi ataupun shady ataupun yang kurang menyihatkan lah senang cakap saya tak cakap semua produk tapi this is where gamble lah juga korang kena belajar juga tengok ingredient kat belakang dah sekarang ni So, apa solution paling mudah? Uh, kena beli produk yang lebih mahal lah basically. Dia dah patah balik kepada asal inflasi tadi. Sebenarnya inflasi, bila harga tu makin naik... ...salah satu optionnya adalah memang kena kecikkan kuantiti terus. Secara, kata apa, jujur lah basically. Dan ingredient dia mesti sama. Kalau tak, oi, itu yang saya risaukan tu sekarang ni. So, selain daripada dia kurangkan kuantiti oh, kata -kata packaging tu kan... ...ada satu lagi cara yang pada saya macam kelakar sikit lah. Tapi bila bila kau minat produk tu dan kau dapat benda tu dibuat macam tu akan mengamuk sikit lah saya bagi contoh Toblerone to, Toblerone uh, coklat Toblerone kan saiz sama packaging totally sama memang memang sama lah. berat semua sama macam dia dibuat tau dia punya jarak gigi tu dah rongak tau oh. maksudnya apa maksudnya masih lagi kurang kuantiti lah uh, so so dekat sini government tak ada cakap apa-apa ke berkenaan dengan pasal shrinkflation ni kan kebanyakannya saya tengok ramai yang main main play safe kot uh, saya rasa government Amerika uh, Amerika ke, ke dekat negara western yang ada buat satu kempen ataupun akta saya tak ingat dia buat macam satu tanda Okay let's say lah lace kan lace ha, lace sekarang ni bau, bau ni naik harga dan disebabkan itu ada gambar comparison sebelum dan juga selepas so dia nak mengenengahkan kejujuran lah dia tahu benda tu tak boleh nak menang semuanya so dia kena win-win lose-lose macam tu so dia buat kempen macam tu tapi kebanyakan saya tengok tak, tak orang tak buat lah basically sebab kalau kau buat benda, -benda macam tu kebanyakan customer akan lari punya ha, dekat situ lepas tu ada juga beberapa politician yang seperti contoh ni, ni Ni, ni contoh je lah bukan Donald Trump yang cakap tapi saya gunakan Donald Trump Donald Trump tu kan asalnya businessman so jadi politician so kebanyakan politician yang macam ni dia sebenarnya akan sokong sebenarnya shrink inflation. sebab itu salah satu uh, strategi untuk membuatkan kau sebagai owner business untuk kan dan kena fikirkan macam mana nak cut cost tapi dengan harga yang sama so itu yang dia push teknologi AI lah uh, seperti contoh retail-retail macam dekat Lotus dekat Tesco dah tak ada sangat uh, cashier so dia nak buat uh, self-checkout ni semua tapi kalau tanya saya lah, pendapat saya pasal shrinkflation dia suka hati korang nak buat macam mana pun sebab pada saya engkau sebagai peniaga je akan faham pasal benda ni you know setiap kali inflasi naik bahan mentah naik minyak naik ni semua confirm-confirm peniaga lah yang number one paling terkesan lah dekat situ tapi yes saya setuju juga dengan orang-orang seperti politician yang ada background business memang kena upskill lah memang kena belajar memang kena cari jalan macam mana nak efisienkan pasal benda tu lah otherwise susah juga kalau saya nak bagi cadangan oh why not buat produk baru jang orang dah kena super ring tu ber berpuluh tahun tiba-tiba kau nak buat uh, ring ring super ring apa Ah ha, susah susah juga so so persoalan dekat sini kenapa orang macam masih lagi ok je saya tengok dengan pengekalan harga tapi kuantiti dia kurang sebab ada video essay yang saya tengok dekat youtube dia kata mudah je teori ni iaitu manusia termasuk saya sekali kita akan cakna nombor harga specifically contoh produk kopok ah, umpamanya RM2 so saya nak tahun depan pun RM2 5 tahun pun RM2 10 tahun pun RM2 saya macam kurang kisah sangat pasal kuantiti ha, sebab kalau kita sembang pasal kuantiti tak semua orang boleh faham sebab harga Masih lagi harga betul tak Ini ingredient Nak kena belajar pula Berapa total uh, Net uh, gram dia Berapa pula Ingredient yang dia nak masukkan Apa Kalori ni semua Kan agak teknikal kan Apa semua kan So dengan hargalah Yang paling mudah Messaging yang paling mudah Untuk uh, rakyat membeli Dan ini Permatian saya sendirilah Kadang orang nak cakap kan Apa makanan sekarang Makin tak berkualiti lah Apa semua kan Pun dia ada bab Pasal stringflation juga Disebabkan mentality Kita ni yang Masih nak lagi uh, Keropok RM2 ni kan So dulu keropok Memang betul-betul ingredient keropok dalam 80% tapi sekarang ni ingredient keropok boleh jadi hanyalah 15%. Lain-lain saya tak tahulah dia letak apa, dia letak kapur apa pun saya tak tahu tapi rasa dia masih lagi rasa ikan-ikan. Dan disebabkan itu juga, ini teori saya juga, bila ingredient tu dah berubah, makanan berkhasiat tu dah makin kurang, itu yang senang sakit, senang gemuk umpamanya kan. Sebab itulah orang cakap kalau kita nak kekal sihat ni memang kita kena makan makanan yang lagi sihat lah Tapi masalahnya inflasi makin naik ah. Kau nampak tak mindset macam like kenapa orang kaya yang yang senang sihat tapi orang miskin sangat-sangat uh, senang untuk sakit ha, disebabkan mentaliti inilah tapi again benda ni dia terlalu banyak sangat POV saya tak ada nak cakap kau miskin sebab tu kau sakit tak boleh juga kan so benda ni kena belajar macam mana nak tambahkan pendapatan satu yang kedua cara nak efisienkan kita punya kos tapi again benda ni ni bukanlah satu solution yang A to B lah maksudnya kau kena memang kena mujahadah habis lah memang kena usaha betul-betul lah ha, sebab saya saya pun struggle jugalah benda yang sama kan